Baik, kita bercakap tentang uh, situasi kewangan uh, Malaysia dan juga kita sebagai sebagai um, rakyat ini. Terutamanya yang sangat-sangat terkesan uh, dengan ekoran uh, pandemik COVID ini uh, dari segi kewangan. Dan uh, kalau boleh saya nak kongsikan baru-baru ini uh, Bank Negara Malaysia uh, mengumumkan penurunan kadar dasar semalaman OPR uh, dan menurunkan kadar sebanyak 125 mata asas ataupun basis points BPS uh, secara kumulatif pada 1.75%. Bila kita baca tentang perkara ini, apa yang kita faham? dan apa ya kesannya kepada uh, segala uh, pinjaman yang kita lakukan dan sebagainya untuk memberikan pencerahan yang lebih jelas yang lebih lanjut saya bersama dengan uh, Datuk Rosman Muhammad ahli majlis Persatuan Institusi Kewangan Pembangunan Malaysia uh, Adfim yang juga uh, merupakan CEO Ketua Pegawai Eksekutif Bank Rakyat Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam. Khabar? Alhamdulillah sihat. Khabarnya ini kali pertama di Seri Pentas. ya? Di Seri Pentas kali pertama. Ya, terima kasih kerana sudi menerima undangan kami. Okay, terima kasih. Uh, kita bercakap tentang uh, menguruskan kewangan ni kan moratorium okay. pun dah nak habis kan betul, uh, jadi betul. untuk orang-orang-orang uh, seperti saya rakyat biasa ni bila bank negara mengumumkan uh, perkara-perkara tu terutamanya istilah-istilah seperti OPR ni bagaimana kita sebagai rakyat nak faham tentang perkara-perkara seperti ini? okey ya Pertama kali terima kasihlah pada TV3 eh yang macam menjemput saya uh, dan saya juga mahu Lee Afim mm -hmm. dan juga sebagai CEO Bank Rakyat bila kita kata OPR tu, bila bank negara menurun kadar OPR tu, mm -hmm. maknanya uh, kadar uh, kita di pembangkang Islam, kita tak panggil faedah, mm -hmm. kita panggil kadar interest, kadar mm -hmm. pembiayaan kita, profit keuntungan kita akan berkuangan. Okay. So kalau kita tengok dah dah 4 kali, ya, uh, 0.25, 0.25, 0.5 dan baru-baru ni 0.25. Jadi daripada kadar OPR yang 3% tu, yeah. hinggalah ke 1.75 mm -hmm. uh, hari ni. So itu bermaksud, uh, jadi jadi uh, bila bank pula dengan kadar kemudian, bila bank pun akan turunkan mm -hmm. uh, kadar pembiayaan mereka. Mm. Uh, ambil contoh Rakyat, mm -hmm. Kalau sebelum the last 0.25 tu kadar asas kita uh, 5.83, yeah. now tolak 0.25, jadi bertambah kurang lagi. Mm. Itu maksud uh, mereka yang di luar sana pelanggan bolehlah mengambil pembelian mm -hmm. dengan kadar yang lebih murah lagi. Okay. Uh, the whole idea is for dalam keadaan ekonomi kita yang agak lembab ni mm -hmm. jadi dengan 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 uh, apa ni uh, apa kaedah yang demikian inisiatif demikian maka diharapkan mereka kelebih uh, lagi meminjam dan sebagainya mm -hmm. dan akan boleh me, apa menjanakan ekonomi kita dengan lebih rancak okey jadi ini lebih kepada uh, menjurus kepada mereka yang ingin meminjam ataupun bagaimana yang sedang meminjam adakah uh. Terkesan juga. Ya betul. Dia bila-bila kadang tu bertukar sebab kita pun dengan floating rate sebagainya. Yeah. dengan tengok automatik ada juga tu akan berubah. Mm -hmm. ha, ini juga lebih mustahak kita kalau kita kalau kita ingat semula daripada April lagi tu kita ada moratorium mm. selama 6 bulan. Yeah. Ha, moratorium ni akan habis pada hujung bulan 9. Mm. Jadi bermula Oktober dah tak ada moratorium. Mm. Ha. Ha, jadi ini yang bila, bank pun sekarang ni sibuk uh, mengadakan apa yang kita panggil arena restructuring restructure Uh, kita nak nak tengok juga lah kalau ada ada SME, ada usahawan, ada koperasi yang yeah. mungkin ada masalah, so it's now for them to uh, berbincang dengan bank bila habis moratorium bulan 9 nanti uh -huh, uh -huh. bagaimana kita nak susun balik bulan Oktober dan seterusnya mm uh -huh. begitu that's important kalau yeah. tidak nanti kita tak boleh pula bayar dan akan ha, menyebabkan perkara-perkara lain ya yeah. banyak perkara yang perlu diperhalusi ya eh, datuk uh, dan dia cakap tentang kesan OPR ini ada kata ia bersifat sementara uh, dan dan apa impaknya kepada ekonomi kalau kita tengok uh, itu cara kerajaan uh, melalui Bank Negara Malaysia yeah. uh, mengawal apa yang kita panggil monetary policy ya. Mm. Uh, biasanya kalau ekonomi itu agak uh, agak baik dan sebagainya mm. OPR kita tinggi. Tapi bila ekonomi itu agak lembab, yeah. especially with COVID-19 ni eh, jadi kadar itu akan akan berkurangan. Mm. Tak semestinya akan berkurang-kurang bila ekonomi bertambah mungkin OPR itu akan naik semula. Yeah. Tapi the whole idea is dengan adanya cara macam ni kita nak memastikan ekonomi negara kita ni berjalan dengan lancar. Mm -hmm. Is important ya yeah, because kalau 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 benda tak bergerak dalam ekonomi, yeah. orang tak beli rumah, mm. orang tak beli kereta, mm. orang tak berbelanja, mm. orang tak pergi berjalan. Uh, especially domestic holiday dan sebagainya. And yeah. then benda-benda semua akan terbabit mm. termasuklah usahawan termasuklah SME yang besar, mm -hmm. termasuk corporate. Uh, this is very very important step by the government. Ya, langkah yang yang uh, penting tapi dibuat dengan berhati-hati berhati, -hati berhati -hati pastinya, hati, kan? ya kan. Okey. Dan uh, apabila diturunkan keadaan ini, um, ialah itu ia beritikamira kepada rakyat ataupun pelanggan ataupun peminjam uh, bagaimana pula dengan isu kewangan? Isu kewangan, Ha bermaksudnya bila turun tu bermakna kadar pembiayaan kita uh, lebih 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 murah lagilah hmm. uh, jadi income hmm. uh, pendapatan Institusi kewangan agak berkurangan. Mm. Uh, ini juga akan impact uh, profitability yeah. kita, keuntungan mm -hmm. kita. Tapi, uh, kita, bank-bank uh, ni pun memainkan peranan. Mm -hmm. uh, kita pun faham keadaan yang mana kita kena menjana ekonomi. Yeah. So, even though keuntungan kita berkurangan, tapi kalau dia boleh menjana ekonomi negara, mm -hmm. that's part and parcel of how we help mm -hmm. the economy negara country. Ambil mm -hmm. contoh, yeah. masa moratorium begitu, yeah. about 100 million out of the 260 billion yang Perdana menteri kita sebutkan hmm. 100 million datangnya daripada bank-bank yang moratorium. Hmm. So that's how we play our part hmm. sebagai institusi kewangan yang bertanggungjawablah. Ya. Yeah. Uh, selain daripada itu, um, ada langkah persiapan lain untuk membantu pelanggan bank terutama uh, golongan usahawan ini. Kita ada contoh yeah. uh, macam baru ni uh, SRF yang 10 billion uh, pun dah habis hmm. uh, dengan kadar faedah uh, keuntungan 3.5%. Contoh, kalau saya ambil contoh di bank rakyat, hmm. untuk membantu usahawan kecil, koperasi kecil, kita pun uh, memputukkan 300 juta, yeah. uh, menggalakkan mereka membuat pembi pembiayaan. Mm -hmm. Yang mana kami juga memberikan grace period selama 9 bulan. Okay. maknanya 9 bulan mereka tak perlu bayar keuntungan, mm -hmm. mereka tak perlu bayar principal. The whole idea, selama 9 bulan lepas COVID-19, daripada yeah. sekarang hinggalah habis nanti. Mm -hmm. Jadi mereka boleh merencanakan perniagaan mereka dengan baik. Mmm. Dan hmm. kita diberi rakyat membantu. Ya. Yeah. Datuk, kita bercakap tentang um, bukan hanya golongan usahawan yang sedia ada tetapi golongan usahawan baru yang barangkali terkesan uh, akibat pandemik ini dengan hmm. uh, pemberian kerja dan sebagainya. Hmm. Jadi ada adakah terdapat kelonggaran syarat untuk membuat mendapatkan pembiayaan ataupun bagaimana? kita perbankan ni bank ni kita kena jaga jugalah dari segi risiko kita, dari segi syarat-syarat tertentu sebagainya. banyak juga kelonggaran yang kita berikan. Contohnya kalau saya ambil rm 300 juta kita panggil Bank Rakyat Cash. Kalau dulu tempoh duit nak masuk ke akaun pelanggan sampai 14 hari, 18 hari tapi baru-baru ni dengan saranan menteri kita sendiri yang menteri pembangunan usahawan Uh, dan juga kaedah-kaedah uh, kita lakukan dalaman kita telah memendekkan proses tu. Mm -hmm. Hari ini saya berani mengatakan pada pelanggan di luar sana kalau mereka apply BRKS, memenuhi syarat within 7 days, 7 working days, mm -hmm. mereka akan dapat duit itu ke dalam akaun. Mm -hmm. Because it's not only about having the pembiayaan, yeah. tapi juga dapat duit itu dengan cepat, mm -hmm. boleh digunakan mm -hmm. untuk menjana perniagaan mereka. Yeah. Uh, kita dengar ini rasa macam seronok lebih cepat berbanding uh, kebiasaannya. Hmm. Uh, cuma, lah untuk kelompok-kelompok yang yang baru ingin ingin membabitkan diri ini, um, barangkali mereka ada cabaran-cabaran seperti yang dapat kekuasaan. Ya, memang ada ya. uh, sebab tu biasanya adalah isu-isu kalau usahawan kecil ni dia yeah. uh, not bankable mm -hmm. uh, sebab bank ni ada syarat-syarat mereka tertentu mm -hmm. tapi kalau yang ambil uh, kementerian pembangunan, pembangunan usahawan sendiri mm. kita juga ada juga tekun contoh ya yeah. uh, tekun uh, fokus pada usahawan sekecil sebegini. Mm -hmm. so, mereka juga boleh pergi ya, uh, ke tekun. Dan kalau kita tengok pula BSN dan sebagainya adalah uh, apa ni fund-fund yang diberikan yang mana kadar keuntungan amat amat rendah. Uh -huh. Macam benda perniagaan rakyat pun kita juga telah menurunkan kadar kita. Ya. Yeah. so that we can encourage Kooperasi kita boleh encourage usahawan -usaha. itu Agar lebih uh, lebih lebih uh, mudah uh -huh. untuk mereka mendapatkan pinjaman. Ya. Yeah. Um adakah uh, langkah seperti ini uh, akan memperlihatkan uh, adanya daya saing ya yeah, uh, kerana, kerana ialah kemudah bagi kita ni dilihat sebagai satu kemudahan pembiayaan eh ya, dengan, dengan kadar yang lebih rendah ini Betul. lebih banyak uh, yang akan akan membuat pinjaman jadi lebih lebih berdaya saing justru akan membantu ekonomi ataupun ada ada perkara itu sebab ada yang masih lagi melihat macam ini kita risau ni ada sesuatu ni uh, rendah sangat dan sebagainya kan apa pandangan datuk nah memanglah ada kadang-kadang ada pula yang mengatakan pula bila kadar keuntungan dia rendah mm dan -hmm. uh, deposit kita pun uh, simpan duit pun rendah yeah. kan uh, contoh macam kita ada uh, rancangan apa kita panggil tu 711 mm -hmm. Kalau simpan duit 7 bulan uh, deposit dan 11 bulan deposit dulu 3%, uh, 3 dengan dengan 2.8% yeah. now bila dah turun by 0.25 jadi yang 3% menjadi 2.75. Uh -huh. Jadi ada orang mengatakan oh, sekarang kita simpan duit pun tak dapat lebih pulangan. Uh, tapi ini di mana pelanggan kena memainkan peranan uh -huh. ya. You, know, uh, you still kena simpan sebab uh -huh. kaedah tu lebih kurang in the market kan. Uh -huh. Mana-mana bank pun berikan pulangannya agak uh, adalah perbezaan sikit uh, tapi keseluruhannya lebih kurang begitulah. Uh -huh. uh, jadi nak katakan uh, tak ada kesimbangan tu saya rasa tak tak uh, tak juga betul. Mm -hmm. uh, tapi kemudahan ni dah ada. Yeah. Uh, cuma kita pula di segi perbankan pula kita juga akan memainkan peranan mm -hmm. akan lebih lagi pergi kepada pelanggan, membantu mereka lebih-lebih lagi pelanggan-pelanggan B40. Mm -hmm. uh, kalau kita ambil di band rakyat ni lebih kurang hampir 50% mm -hmm. pelanggan kita adalah adalah B40 yeah. yang mengambil pinjamannya above mm -hmm. 1.3 million. Yeah. Customers yang ambil pinjaman dia ada lebih kurang 50% adalah B40. Okey hmm. kita ambil pula keseluruhan customer kita juga. Yeah. Uh, ramai dia sekarang mereka adalah kakitangan kerajaan. Jadi uh -huh. uh -huh. So kita di beraya juga kena memainkan peranan dalam uh, pasca Covid-19 ni. Yeah. Macam mana kita boleh membantu agar mereka boleh meneruskan aktiviti mereka seperti biasa mm. walaupun ada lah sedikit sana sini. Yeah. Dan insyaallah kami akan bantu yang terbaik. Datuk saya tertarik sudah sebutkan tentang um, ilah, pelanggan utama bank uh, golongan B40 dan juga hmm. kerajaan. Uh, bila bercakap tentang golongan ini, uh, tidak semuanya uh, IT heavy. Ya jadi sebelum ni pendekatan institusi kewangan inilah betul-betul pergi bertemu -betul dengan mereka untuk betul. menjelaskan apa saja pakej yang ada. Betul. Jadi untuk pasca ataupun uh, ketika fasa COVID ini apa yang pihak bank lakukan untuk memahamkan uh, rakyat tentang okey ini uh, langkah yang diambil, ini insentifnya, okay. jadi ini ini kadar dan sebagainya kepada uh, pelanggan golongan uh, ini. Uh, memanglah kita pun moving towards digitalization kan hmm. banyak yang mana mereka boleh tengok through our website dan sebagainya. Yeah. Tapi macam uh, you said tadi betul lah ada yang di kampung-kampung pedalaman -kampung yang mungkin mungkin tak terdedah pada hmm. perkara uh, yang begini. So kita pun di rakyat contoh kita pun menekankan peranan di kan how do we mobilize our resources pergi yeah. ke kawasan pedalaman, uh, berbincang dengan you know dengan dengan masyarakat setempat hmm. dan ada juga uh, kawasan-kawasan pedalaman yang bank rakyat belum ada lagi, kami juga sedang ter sedang meneliti mm. uh, especially di Sabah, Sarawak. Yeah. Uh, mungkin ada kawasan-kawasan belaman di, di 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 Kelantan, di Terengganu, mm. di Johor, Kedah dan sebagainya yang mana kita boleh pergi membantu. Mm. Contoh through mobile banking, yeah. through agent, uh, kita ada juga Aranu dan ataupun kita panggil Raya Access minimal services tapi kita boleh reach out to customer mm -hmm. untuk mereka menyimpan duit mm -hmm. dan sebagainya. So those are thing we are doing perancangan kita mm -hmm. dalam kita panggil BR25 Bank Rakyat 2025 insyaallah. Insyaallah. Okey. Nak akhir sekali kepada uh, rakyat Malaysia, um, tak kira sama pelanggan atau bukan yang uh, sedang ni sedang menikmati moratorium ni yeah. dan macam seolah-olah macam tidak tidak mahu ada penghujungnya. Apa <laughs> pesanan Datuk kepada mereka? Okey. Uh, hakikatnya uh, September 30 moratorium 6 bulan uh -huh. habis uh -huh. tamat tapi kita kita kena jadilah pengguna yang bijak yang mana daripada sekarang kalau kita ada masalah sembegini uh -huh. sila berhubunglah dengan bank masing-masing uh -huh. untuk untuk apa apa yang kita panggil arena lah nak restructure refinance dan sebagainya supaya bila sampai bulan 10 kita tidak ada masalah. Mm -hmm. ha, tapi September 30 moratorium dah habis yeah. ha, jangan kita lupa pula ya. Yeah. Kena ingat tarikh tu. Jangan tunggu berita moratorium dilanjutkan. Kita fikir setakat ni 30 September ya. Betul. Ya, yeah. Datuk terima kasih banyak-banyak sudi bersama kami. Terima kasih. Terima kasih uh, Datuk, menjemput saya. Insya-Allah kita jumpa lagi. Insya-Allah. Ya, mudah-mudahan Datuk Rosman Muhammad ahli Majlis Persatuan Institusi Kewangan Pembangunan Malaysia ARFIM uh, yang juga CEO ataupun Ketua Pegawai Eksekutif Bank Rakyat uh, sudi bersama kami di Malaysia hari ini. Jadi harapnya jelas uh, satu persatu itu pemahaman kita tentang uh, segala langkah yang diambil oleh kerajaan untuk um, mengendalikan situasi ekonomi uh, ekoran Covid uh, pandemik Covid-19 ini.